going? So welcome back to Fire Cupid pecinta kakak anda. So hari ini kita akan main. So macam biasa CMU 3 random game CMU yang saya pilih secara random CMU. Biasanya saya akan pilih top 10 yang paling trending CMU. So game ni top 3 tak silap saya. Welcome to the Crypt Terror. Kau tahu game dia Zemo, so biasa benda yang trending kita kena cuba. So let's go. 3rd of May, 13:36. Left mouse to continue. Alright then. 3 weeks ago, a curse was bestowed upon the town of Sherdon. Right, livestock kill crop this desiccated madness crew. Wow. Sangat HD tulisan ni saya muak. Aku nak baca pun pening. Shrek. Oh, ada Shrek. Shrek and Chan were heard from the town forgone catacomb. Many believe that to be the source of the town's curse. Oh, ada sumpahan saya mu dekat satu bandar ni saya mu. Banyak tanaman mati. Binatang-binatang peliharaan pun mati. Lord Raleigh command the town elegy to go down and rid of this evil. Dia suruh pergi ke bawah, lepas tu musnahkan iblis. One by one they enter the depth of darkness yet none return. Seorang-seorang pergi Zemu. Seorang-seorang, satu persatu pergi Zemu. Dalam kegelapan Zemu, tak ada yang kembali. Semuanya hilang. The corruption only grew. Ni aku tak faham Zemu. Membesar tu aku tahu. And now the Lord order, it is your turn to venture down. Ada sumpahan yang berlaku dekat ni Zemu. Dan semua yang pergi takkan kembali lagi. Dan kita adalah giliran kita sekarang untuk pergi musnahkan sumpahan evil. Oh my god. Oh my god. What is this? Apa benda tu? Farewell. Semu. May you reverse this evil. Ah, sudah. Oh, dalam telaga rupanya. Oh, tidak. Mak, Abah. Tengok dia buat adik macam ni. Ah, sudah. E, C. E ke C tu? E. Boom. Zemu, kita lewat benda Zemu ni. Arahan orang atas sang Zemu. Arahan Lord. Ah, sudah. Jangan dicuri lock aku sudah. Aku ada execute je. Kita masuk dalam telaga Zemu. Arahan daripada orang pembesar untuk kita musnahkan evil. Siapa dah ke? Kat belakang. Alright. Jalan berlubang Zemu yang gelap. Zemu suka lubang kan? Let's go. Tak boleh jalan slow, dia kena jalan laju. Kenalah benda-benda pun aku hadap. Ada dua jalan. Kanan kiri, putar jari. Mana sini? Kanan ke kiri Zemu? Ah, sudah. Pakai earphone Zemu. Percaya cakap aku. Sound dia sangat indah. Alright. Ah, sudah. Dah lah pilih kena pilih dua jalan. Aku pilih sir, ada dua jalan lagi. Mana sir ni eh? Ini kot. Kita pergi je lah. Tempat dia ni macam tempat geng dia tu. Allah. Ada dua jalan lagi. Yang ni. Oh, ni tembus tadi ya. Aku rasa ni tembus tadi. Alright, so ada satu je jalan, iaitu kita kena pergi bawah. Oh my god, dalamnya. Aduh. Aku tak biasa masuk-masuk lubang ni. Saya pun biasa. Jangan kebawah lubang ni berair sudah. Oh, benda apa ni? Ada batang. Dalam lubang ada batang. Ada apa tu? Ada bunyi.
What was that? Ni salik ke? Bukan salik Zekmo. Salik bentuk T. Ni Y. Y terbalik. Y terbalik sebut guna. Ew. Ew. Y. Y. Ew. Agama ew. Zekmo, ni baru ke? Aku tak tahu Zekmo. Aku tak main TikTok sekarang. Aku tak tahu benda-benda baru. Wah, itu. Left mouse to interact. Kenapa bunyi tu? Macam bunyi tikus je. Nak masuk ke? Masuk je lah. Left control crouch. Mu tak payah hajar aku buat benda-benda tu. Aku tahulah. Tu basic. Where I should go, man? What was that? Ada something kat depan. Kenapa tu? Keranda. Oh! Ada tiga pintu. Ah, sudah. Mana saya aku nak pilih ni? Hello? Pintu automatik. Oh. Ada orang japi dalam depan ni. Jalan mati. Mana saya aku nak pergi? Hello? Ada darah. Alright, maybe this the way. What was that? Apa dia klik-klik tu? I don't know. Kejut aku ya Allah. Kenapa tadi? Tali buka dah. Ah, sudah. Seria aku. Right. Aku rasa this ni pintu dia. Dia punya bunyi pintu tu bila buka dia bunyi macam bang. Macam ada kucing marah. Aku rasa seriak tu. Oh, lubang dalang lagi. Aduh, tadi ada batang kecil. Jangan pakai batang besar. Orang hitam buat tu. Ada mata-mata ke? Tak ada. Tadi ada mata. Masa tu tiba keluar orang besar. Apa besar? Bogeh buat tu. Ah, sudah. Apa benda ni? So big. Ada benda kat atas. Mari mana darah ni? I don't know, man. Tempat penapis darah ke? Ke cuci bawah pinggang? Ada pintu. Alright. Can I go here? Ada tangga. Eh, bukan kita mari dah sini. Eh, ni tempat kita mari tadi ke? Eh, bukan. Tadi tak pergi kiri kanan. What's this? Dia tiang sirok. Oh! Alright. Oh, ni jalan mati. Lepas tu gimana ni? Jalan mati buat benda. Ni bukan game you jump, I jump. Kata aku mengakak. Baru tak dengar. Ada dua blok jalan ni. Mana sesak lagi ni. Tiga jalan ni. Game dia dibuat ni ha? Oh, jalan mati. Apa motif? Nak jump scare aku ke? Ni pun jalan mati. Alright, kita pergi bawah. Akulah baru-baru tidur. Tengok main game gini. Apa benda pulak ni? Ada daging dia ni. Oh, ada lubang lagi. Boleh masuk? Masuk je lah. Wow, look at that. Macam pernah tengok je. Merah-merah. Right. Setakat ni tak ada benda-benda. Baru satu. Mana evil yang dikabur tu? Oh, mungkin ni jalan ke tempat evil tu. Right. Mana mayat-mayat orang lain yang mari sini? Oh, mungkin tempat pintu tadi yang ada darah ni. What's that? Oh, ada cahaya. Ada lampu. Ada apa bunyi tu? Ada apa bunyi ni?
ke bilik aku. Eh, bukan. Eh, tak lalu. Apa belakang? Ah, sudah. Datang. Gerah puting aku, Lek. Aduh. Aduh, lenguh tangan aku. Wow. Walaupun game yang PS1 style, jumpscare dia menjadi, Semu. Pandai dia buat, Semu. Oh my god. Satu shot horror game, Semu, yang jumpscare dia menjadilah bagi saya. Walaupun saya sama main game tu, tapi tak expect, Semu. Ha, ini baru betul developer yang ada potensi tinggi. Ha. Alright, so let's go to the next game. So game seterusnya nama dia Click to 10. Ha, tekan sampai 10. Ha, I don't know what's gonna happen. Alright, tak ada menu, tak ada benda-benda. Alright, ada kosong. Aku launch game ni macam ni tu, kosong. Tak pernah nampak kosong ni. Game dia. Wait. Click to 10. Kat sini dia cakap psychological horror. Oh my god. This what I like. Hentai sexual content. Oh my god. Worst to buy. Tak tahu game dia, Zemu. Tengok dia punya gambar gini je. Satu. Dan ni. Dua. Tiga. Dia punya trailer. Okay, majority Semu semua positif Semu. Ha, yang ni too hard. Dia kan susah. Game ni too susah. Very fun game but also hard because 7, 8, 9, 10 is impossible. Oh my god. Super fun game with lot of story. Alright, aku nak cari macam mana nak main. Macam mana aku nak main ni? Wait a minute. Oh, klik je. Klik 1 to 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Alright, yang ni yang dikabur susah tu. 8, 9, 10. Hai. Hai. What happened? Hai. Begin to crash. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Biar betik. Gitu ke geng dia? Memang tu je ke? 10. Itu 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Emu kena scan ni, Emu. Memang kena scan sungguh. Tak apa dia buat geng gini ni. Tekan sampai 10. Habis. Memang betul tajuk dia Click to 10. Ah, sudah. Tapi mana hentainya? Aku mencari hentai, tak ada. Ah, goodbye. Alright, so let's go to the next game. Unreal Engine. Musuh ketatku. Uno Games. Oh my god. Look at that. Welcome to the Pizza Freak. Alright, so game ni top 2 tak silap saya dekat itch.io CMO. The Pizza Freak. Right, let's go. Oh, pizza time. Lagu copyright ke? Mungkin kamu kalau copyright sudah. Oh, kita memandu Proton Saga. Right. What happened? Yeah. It's your boys. Let's go. Alright, current objective tok. Oh, deliver pizza. Bawa dia. I need some sleep. Alright. Oh, kita pun hantar pizza punya. Alright. Mana aku nak hantar pizza?
Sini ke? I don't think so. Nak tepi pizza ke mana? Oh. Mungkin aku ambil pizza dulu dekat. Woi, apa lagi gitu? Aku tak bawa pizza pun. Alright, mungkin kat mana aku nak delivery this pizza? Oh, adakah kat sini? Oh. Oh. Hello. Thanks, good. You want pizza? Alright, Daisy. Mana duit? Alright, delivery pizza. Current objective. Macam tu je. Alright. Ada satu lagi kat sini. Press E. Hello? Bunyi benda tu? Berdekor ke? Tidur dah? Dekor ke tengok sedap tau? Lucah je bunyi. Ikut abang lah. Right. Mungkin dia tidur Zemo. Dia tak ingat dia order pizza Zemo. Lambat sangat aku. Malam-malam baru sapar. Right. Sekarang. Oh, sana pun ada nyala. Adakah kat sini perlukan pizza? Mail US. Ui, rumah ni tak tutup. Ada suai lapu? Nothing. Ada. Right. Bapa dia lari gitu? Alright, maybe this door not pizza. Hello. Akak. Thank you. You welcome. Take the pizza. Pizza yang sangat sedap. Sekali gigit keras puting. Alright. You want pizza? No. Tak nak pizza. Mana lagi? Ni rumah-rumah ada lapu ni rasanya. Yang ni ada lapu juga. Tak ada. Jangan boh. Hello? Ada orang? Maybe. Ni macam nak masuk rumah dia ni? Tambuh. Ikut mula. Siapa lagi order pizza tadi? Aku tak ingat. This one? No. Maybe this one. Mungkin yang ni. No. I need some sleep. Macam orang tidur. Ni rumah orang ni, tak boleh. Oh, sudah. Oh, Zed! What's that? Berapa tu? I don't know, man. Akak, akak ada pizza? Hmm, kenapa macam tu? Tak ada duit nak bayar? Tak apa, ada cara lain. Oh shit, they're coming. You better watch out with those pizzas or they'll find you. I have to go to the car. Sudah. What happened? Sudah. So itu saja Semu 3 random game episod kali ni. Semu game pertama memang best. Semu game pertama ada jump scare, sound, penggunaan sound dia, berdebar dia ada, misteri dia ada, story pun ada sebenarnya. Game kedua tu, wow, wow, story yang mantap sangat, hentai, eroge, 18 tahun ke atas, susah Semu, hardcore, game hardcore. Jumpscare yang menjadi storyline yang sangat panjang Semu. Memang menarik game kedua Semu. Kalau Semu nak main, ada link kat bawah Semu. Sekejap, aku lupa ni. Aku nak buat ni. Wow. Oh my god. Game ketiga pun sedap Semu. Game ketiga tu ada jalan, ada dia punya grafik lawa, sound dia okey, cuma tak balance Semu, ada yang terlebih kuat Semu. Tapi jalan cerita dia tak tahu Semu. Dia last kali tu ada loop. Bila looping ni kadang-kadang orang minat, kadang-kadang orang tak minat. Kalau ada clue tak apa. Macam game PT ya, ada clue tak apa. Kalau yang macam Radin tak ada clue benda. Ada jalan kosong, tiba-tiba ada tank, saya pun tak tahu Semu. Aku tak boleh fokus Semu tengok muka Lisa.
Oh, Lisa ku. Oh my god. So itu saja video kita pada kali ini. Boleh komen pendapat Samu kat bawah, apa Samu fikir pasal game kali ini. Samu, thank you so much for watching daripada awal sampai habis. Kita akan jumpa pada next video. Bye-bye. Jumpa semula. Bye-bye.